Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkesempatan menyantuni penduduk Sandakan Sabah dalam lawatan ke Pasar Minggu Sandakan pagi tadi. Beliau yang tiba kira-kira jam 9.50 pagi meluangkan masa kira-kira 50 minit di Pasar Mingguan itu yang terletak di tengah-tengah bandar Sandakan. Ketibaan Datuk Seri Dr. Wan Azizah mendapat sambutan pengunjung Pasar Minggu berkenaan. Orang ramai turut mengambil kesempatan bergambar dengan beliau sambil membeli belah barangan keperluan harian. Datuk Seri Dr. Wan Azizah menggunakan peluang itu untuk beramah mesra dengan para peniaga dan pengunjung. Ditanya tentang kempen pilihan raya kecil Sandakan, beliau berkata kini semuanya berjalan lancar. Bahawa insyaAllah kita dapat sokongan untuk calon kita, calon ketiga, VPN kita yang akan menggantikan Menteri Apa-apa.